Dimaklumkan mengenai penangguhan lawatan Putera Mahkota Arab Saudi Mohammed bin Salman ke negara ini yang dijadualkan esok. Namun menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, tiada sebab diberikan. Saya tak tahu sebab. Cuma dia beritahu dia tak akan datang nanti. Itu saja. Ya, okay. Saya dapat maklumat. Bawa sikit. Agensi berita asing melaporkan Putera Mahkota Mohamad yang merupakan pengerusi Majlis Hal Ehwal Ekonomi dan Pembangunan Arab Saudi sedang dalam rangka lawatan ke beberapa negara Asia bermula dengan lawatan ke Pakistan minggu ini. Menurut laporan itu dari Islamabad, pewaris tahta Arab Saudi itu dijadual tiba di Kuala Lumpur pada Ahad untuk lawatan rasmi dua hari sebelum meneruskan lawatan ke Indonesia pada Isnin dan selepas itu ke India.